Masih lagi dalam penguasaan KL City. Cantik kali ini. Semangat yang pertama daripada KL City, daripada tandukan Roma Morales. Kamal Azizi yang melakukan assist tadi. Kita perhatikan sekali lagi. Peluang melalui Hadin Azman untuk KL City melarikan bola dari kawasan penalti. Hadin bercepat terus. Namun tepat ke arah Brian C. Azwan. Azwan, kesilapan yang dilakukan dapat ditepis oleh Brian C. Kita perhatikan kesilapan daripada Azwan Arifin tadi. Sekali lagi tersasar. Kawalan daripada pemain KL City pula ketika ini. Romel melepaskan bola ke sebelah sana. Peluang kali ini. Terkena tangan. Ya. Isyarat penalti diberikan di situ. Hasil daripada gerakan yang dilakukan oleh Izrin. Bagi mencari jaringan yang kedua Kuala Lumpur. Apakah dia berjaya? Paulo Zozwe untuk gol yang kedua perlawanan ini. Dan berjaya 2-0. KL City di depan ketika ini daripada jaringan Paulo Zozwe. Memberi ruang hasil terupas ini, dan di sinilah tanpa terkena di situ Nisharul Azim sebenarnya. Rebatan yang dilakukan oleh Dana Ashraf. Perhatikan situasi ini. Kedua-duanya pemain yang berasal dari Kelantan. Dan kali ini peluang dimiliki oleh Kuala Lumpur. Paulo Zozwe dan gol ketiga tuan rumah. Cantik gerakan yang dihasilkan dalam kealpaan pemain-pemain pasukan Penang. Mereka cuba untuk menyusun gerakan, melakukan serangan. Melalui serangan yang disusun atur dengan begitu lengkap oleh pemain-pemain KL City.